kalau tengok Pauh bakal menjadi hotspot jugalah nanti dengan kedatangan parti-parti alternatif baru di Pauh tu, macam mana? Pada saya tak ada apa. Kita dah buat kerja Barisan Nasional, satu kerajaan yang kukuh dan kuat. Dan kita selaku wakil rakyat, memang saya bukan masuk buat kerja masa nak pilihan raya saja. Saya mula buat kerja start 2018. Penggal yang pertama, kita buat kerja daripada mula. Kita bersama komuniti dalam susah dan senang. Daripada zaman COVID, kita buat kerja, jumpa juga dengan orang kampung, bagi bantuan, bagi pendidikan, bagi semua. Jadi saya rasa siapa nak masuk situ selesa lah. Siapa nak masuk situ sangat selesa. Sebab semua orang kampung rasa dah terbuka minda untuk berjaya. Dan kita, saya rasa saya dapat kepuasan untuk bekerja di Dun Pauh. Siapa yang nak masuk di situ, kalau saya kekal jadi calon di situ, saya akan buat habis di sana untuk kekal. Untuk kekal terus berkhidmat selagi diperlukan. Jadi jumpa kita lah, kan? Cakap-cakap politik kata calon daripada warisan tu bakal bagi saingan sengit lah untuk Wadi. Bukan orang lain sebenarnya daripada warisan. Dan kita buat individu kita tak mau sentuh. Tapi pada kita, siapa saja calon, siapa pun dia, individu tersebut yang mewakili parti-parti lain, okay, kita welcome datang, kan? Kita tak ada nak menyekat sesiapa. Tetapi kita lihat, mungkin kita mengharapkan rakyat dah boleh terbuka minda melihat siapa yang boleh bawa kemajuan dan kejayaan untuk mereka lah, untuk rakyat. Kerajaan hari ini, Kerajaan Barisan Nasional adalah parti yang sangat relevan, dan saya yakin atas kemenangan Parti Barisan Nasional walau siapa pun calon di Pauh. Jentera Pauh macam mana sekarang? Jentera Pauh, bukan takat Jentera Pauh. Di Perlis ni, semua Jentera Barisan Nasional dah all out. Kita JRJR, saya ucap terima kasih kepada Datin Syamsiah Mak Yassin, Ketua Wanita. Dan juga ketua bahagian masing-masing di tiga-tiga parlimen di Negeri Perlis, semua dah bekerja. JR kita pun dah semua bekerja. Dan kita dah jumpa hari ini, kita buat simulasi untuk itu dry run. Macam mana kita nak buat kerja persediaan jentera kita untuk hadapi yang sebenar pada 9 bulan. Jadi saya mahu kemenangan tu di Barisan Nasional di Negeri Perlis dikekalkan. 2, 1.